Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Poli bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Kali ini kami akan jawab pertanyaan Anda yang ingin tahu tentang aktris Bipasha Basu dan suaminya Karan Singh Grover. Bukankah sebelum ini Bipasha menjalin hubungan dengan banyak lelaki lain? Siapa saja mereka? Kami coba jawab pertanyaan Anda itu. Bipasha Basu dilahirkan pada tanggal 7 Januari 1979 dan merupakan seorang aktris dan model di India. Dia banyak membintangi filem-filem Bollywood, namun dia juga turut membintangi filem-filem dengan bahasa-bahasa lain di India seperti Tamil, Telugu, Bengali dan juga filem dengan bahasa Inggris. Bipasha dilahirkan di kota Delhi dan dibesarkan di kota Kolkata. Ayahnya bernama Hirak, seorang civil engineer, dan ibunya Mamta menjadi ibu rumah tangga. Bipasha memiliki seorang kakak yang bernama Bidisha dan adik perempuan yang bernama Wijayeta. Bipasha Basu memenangi pertandingan supermodel pada tahun 1996 yang kemudiannya membuatkan Bipasha memulai karirnya dengan menjadi model fashion. Setelah itu dia mulai mendapat tawaran untuk membintangi filem. Di awalnya Bipasha menolak kerana usianya yang terlalu muda. Akhirnya dia memulai debutnya dalam filem Bollywood dengan memegang watak negatif dalam filem yang berjudul Ajnabi yang rilis pada tahun 2001 dan dia memenangi Filmfare Award for Best Female Debut. Dalam filem Ajnabi itu dia berpasangan dengan Akshay Kumar dan dua pelakon utama lainnya yaitu Bobby Deol dan Kareena Kapoor. Filem pertama lakonannya dianggap berhasil, namun filem kedua lakonannya yang berjudul Raz yang rilis pada tahun 2002 menjadi box office dan nama Bipasha turut dicalonkan untuk meraih award dalam kategori pelakon wanita terbaik dalam Filmfare Award walaupun dia gagal memenanginya. Bipasha kemudiannya dianggap sebagai pelakon simbol seks dan selalu diberikan peranan sebagai wanita penggoda. Misalnya dalam filem yang rilis pada tahun 2003 yang berjudul Jism dan filem yang rilis pada tahun 2006 berjudul Corporate. Para pengkritik filem ketika itu mengatakan Bipasha adalah penerus dua pelakon legend dengan gelaran simbol seks yaitu Parveen Babi dan juga Zeenat Aman. Walaupun Bipasha mengalami pasang surut di Bollywood bila sebagian filem-filem lakonannya gagal di pasaran, namun tercatat 6 filem lakonan Bipasha meledak di pasaran dan menjadi box office yaitu filem No Entry 2005, Phir Hera Pheri 2006, All the Best Fun Begins 2009, Dhoom 2 2006, Race 2008 dan filem thriller Rush 3D 2012. Tidak hanya itu, Bipasha juga menerima pujian daripada pengkritik filem kerana lakonan yang cemerlang dalam filem-filem Bachna Hai Hasino 2008, Atma 2013, Creature 3D 2014 dan Alone 2015. Bipasha Basu ketika membintangi filem Alone berpasangan dengan hero yang bernama Karan Singh Grover. Mereka saling jatuh cinta dan akhirnya Bipasha memilih untuk berumah tangga dengan Karan Singh Grover dalam satu resepsi yang dilangsungkan pada tanggal 30 April 2016. Siapakah Karan Singh Grover? Karan Singh Grover yang dilahirkan pada tanggal 23 Februari 1982 merupakan seorang model dan aktor di India. Karan lebih dikenali sebagai pelakon siri TV seperti Dil Mil Gaye dan Qubul Hai. Dia juga turut berlakon filem seperti Alone dan Hit Story 3. Pada tahun 2019, Karan kembali berlakon siri TV yang berjudul Kasauti Zindagi Ke dengan memegang watak sebagai Mr. Rishabh Bajaj. Pada tahun 2019, Karan memulai debutnya dengan meminta filem digital iaitu BOSS Boss, Bab of Special Services. Tahun 2020, Karan muncul dalam web series Dangerous. Karan Singh Grover diberitakan akan muncul dalam web series Qubul Hai 2 yang merupakan sambungan daripada web series Qubul Hai. Menelusuri perjalanan hidupnya, Karan Singh Grover yang dilahirkan di New Delhi, India, berasal daripada keluarga Punjabi Sikh dan dia dikatakan memiliki seorang adik lelaki. Ketika dia masih remaja, keluarganya hijrah ke Saudi Arabia. Karan meneruskan pendidikannya di Dammam, Saudi Arabia dan berhasil mendapatkan ijazah dalam bidang hotel management. Karan kemudiannya menjadi marketing executive di Hotel Sheraton di Oman. Pada tahun 2004, Karan mengejar karirnya di bidang modeling dan dia bertanding dalam
Glad Rex Manhunt Contest dan keluar sebagai pemenang pertandingan itu dengan menggenggam award The Most Popular Model. Juga pada tahun 2004, Karan memulai karyanya menjadi bintang siri TV, menerusi siri TV yang diproduksi oleh Balaji telefilm milik Ekta Kapoor yang berjudul Kitni Mast Hai Zindagi yang disiarkan di MTV India. Karan menjadi pilihan membintangi siri TV itu setelah tim production house Balaji Telefilms mengadakan audition di seantero India. Pada tahun 2007, Karan Singh Grover mulai membintangi siri TV tentang medical yang berjudul Dil Mil Gaye, dan media The Times of India melaporkan Karan menjadi bintang yang mendadak populer dan juga menjadi ikon para remaja kerana siri TV tersebut. Siri itu menjadi tayangan nomor 1 di TV Star One. Ketika itu, walaupun dia sibuk syuting siri Dil Mil Gaye, Karan diberitakan masih sempat menyertai beberapa reality show di TV dan juga sempat berlakon beberapa filem iklan. Karan Singh Grover aktif di bidang siri TV hingga tahun 2010. Dia juga sempat membintangi telefilm, yaitu filem yang dibuat untuk disiarkan di kaca TV yang berjudul Very Merry Love Stories. Dan kemudiannya pada tahun 2012, Karan kembali terlibat dengan siri TV yang berjudul Qubul Hai. Siri TV ini menjadi yang kedua terpopuler di India. Menurut media The Times of India selanjutnya, selain menjadi pelakon TV yang menerima bayaran tertinggi di India, Karan juga turut memenangi beberapa anugerah yang disediakan untuk para pelakon siri TV. Namun di saat namanya semakin berkibar dalam dunia entertainment di TV, dia tiba-tiba berhenti dari membintangi siri TV Qubul Hai pada tahun 2013. Pihak channel Zee TV yang memproduksi siri Qubul Hai itu mengatakan Karan dipecat dari membintangi siri itu kerana sikap tidak profesionalnya. Walau bagaimanapun, Karan menafikan hal itu dan menuduh Zee TV ingin menjatuhkan namanya. Dia mengatakan kontraknya dengan Zee TV telah selesai dan tidak disambung. Seiring dengan keluarnya Karan Singh Grover dari siri TV Qubul Hai menyebabkan rating siri itu jatuh menjunam. Pada tahun 2015, Karan meminta filem Alone dan Hate Story 3. Filem Hate Story 3 menjadi box office bila ditayangkan. Karan Singh Grover juga banyak menerima tawaran jadi duta produk, misalnya untuk pakaian dengan brand RS bersama Bipasha Basu. Dia juga menjadi duta untuk Motorcycles dan menjadi model pakaian sewaktu pertandingan fashion dalam minggu Lakme Fashion. Tentang kehidupan pribadinya, Karan pernah mendirikan rumah tangga sebanyak 2 kali sebelum dia mengawini Bipasha Basu. Perkawinan yang pertama ialah dengan aktris Radha Nigam, seorang pelakon TV dan juga pelakon filem di India. Mereka menikah pada tanggal 2 Disember 2008. Karan dan Shraddha bercerai 10 bulan kemudian. Perkawinan Karan yang kedua ialah dengan aktris TV Jennifer Winget pada tanggal 9 April 2012. Namun rumah tangga mereka hanya bertahan selama 2 tahun dan mereka bercerai pada tahun 2014. Dari 2 perkawinan awalnya, Karan tidak mendapat anak. Dia mengawini aktris Bipasha Basu pada 30 April 2016. Kalau Karan Singh Grover pernah menjadi duda 2 kali sebelum memilih Bipasha menjadi istrinya, bagaimana pula dengan Bipasha sendiri? Bipasha memang belum pernah kahwin sebelum memilih Karan menjadi suaminya. Namun kisah cintanya dengan pelbagai aktor sering menjadi pemberitaan di Bollywood. Berikut adalah para mantan boyfriend Bipasha yang disiarkan oleh media-media. Yang pertama, Milind Soman. Milind memang kurang terkenal sebagai aktor, namun dia merupakan supermodel di India. Milind juga yang menjadi model untuk video klip lagu Made in India nyanyian Alisha Chinoy. Kisah cinta Bipasha dengannya terjadi pada tahun 1996 sewaktu Bipasha belum lagi memulai karyanya di Bollywood. Bipasha hanya menjadi model ketika itu dan diberitakan menjalin hubungan rapat dengan Milind. Namun kisah cinta mereka tidak berpanjangan. Pacar Bipasha yang kedua ialah aktor Dino Moria. Bipasha dipilih membintangi filem keduanya Raz pada tahun 2001 berpasangan dengan Dino Moria. Kisah cinta mereka dikabarkan sudah terjalin sebelum mereka berdua dipilih untuk membintangi filem ini. Dan kisah mereka selalu menjadi pemberitaan media ketika itu. Namun hubungan ini hanya berlangsung selama setahun. Mereka berpisah pada tahun 2002. Dan ketika ditanyakan tentang perpisahan mereka pada waktu itu, Dino hanya mengatakan mereka masih sama-sama muda, masih belum tahu apa yang terbaik bagi mereka. Bipasha sempat membintangi 2 filem dengan Dino. Selain filem Ras, mereka juga membintangi filem Gunah yang rilis pada tahun 2002.
Pacar ketiga Bipasha menurut media ialah aktor John Abraham. Bipasha cukup lama berpacaran dengan John, lebih kurang selama 8 tahun. Bipasha ketika telah putus hubungan dengan Dino, dia mulai menjalin hubungan dengan John, pasangannya dalam filem Jism yang rilis pada tahun 2003. Pasangan Bipasha dan John selalu disebut-sebut sebagai the hottest couple of Bollywood. Juga tidak diketahui apa alasan perpisahan mereka. Namun John dalam satu wawancara ketika itu menyatakan dia mungkin menyalahkan dirinya sendiri kerana membiarkan hubungannya lama terjalin dengan Bipasha, sedangkan dia tahu wujud perbedaan ketara antara mereka. Setelah putus cinta dengan John Abraham, Bipasha berpacaran dengan pelakon filem-filem Telugu yang juga turut berlakon dalam filem Tamil dan Hindi, namanya Rana Daggubati. Bipasha Basu dan Rana Daggubati berpasangan dalam filem yang rilis pada tahun 2011 yang berjudul Dhum Mara Dhum. Menurut media, Bipasha dan Ranu saling jatuh cinta di lokasi filem lakonan mereka itu, namun sayangnya hubungan itu juga tidak bertahan lama. Media juga mengatakan sebab hubungan mereka terputus kerana Bipasha mengetahui Rana berselingkuh di belakangnya. Rana yang ditanyai media tentang hal itu tidak menjawab pertanyaan, sebaliknya hanya menyatakan dia berhubungan baik dengan semua pelakon dan kru filem lakonannya bersama Bipasha Dhum Mara Dhum itu, dan dia masih berkawan baik dengan Bipasha. Pria seterusnya yang datang dalam hidup Bipasha ialah Harman Baweja. Harman merupakan anak kepada pembuat filem terkenal Hari Baweja. Harman yang dikatakan memiliki wajah yang mirip dengan Hrithik Roshan pada waktu itu juga pernah membintangi beberapa filem, namun semua filmnya gagal di pasaran. Pada tanggal 19 Februari 2014, Bipasha Basu mengesahkan hubungan dengan Harman dengan menuliskan di Twitternya kata-kata yang berbunyi, "Ya, saya dan Harman kini couple. Akhirnya saya bertemu dengan insan yang jauh lebih baik bahkan dari diri saya sendiri. Saya merasa sungguh bersyukur," tulis Bipasha. Namun 6 bulan kemudian Bipasha sendiri yang kembali menuliskan di Twitternya tentang perpisahannya dengan Harman. Bipasha menuliskan kata-kata berikut, "Ya, saya dan Harman berpisah. Kami tidak bernasib baik. Kadang-kadang memang ada pasangan yang tidak ditakdirkan untuk hidup bersama." Tambah Bipasha lagi, "Saya merasakan saya dan Harman adalah pasangan yang sempurna, namun takdir menghendaki lain. Banyak yang bertanya kalau memang kami pasangan yang sempurna, kenapa harus berpisah? Biarlah saya katakan, hanya kami berdua yang tahu kenapa kami harus berpisah. Saya hanya ingin katakan Harman adalah lelaki hebat dan manusia yang baik," tulis Bipasha lagi. Oke guys, semoga penjelasan kami tadi sudah menjawab pertanyaan Anda tentang Bipasha Basu dan juga suaminya Karan Singh Grover. Terima kasih kerana bertanya. Oke viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman Anda ya. Pendapat atau komen Anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Guys, kami mengalu-alukan pertanyaan dari Anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Kami akan coba jawab pertanyaan Anda itu. Selain ruangan komen di bawah, Anda boleh juga mengirimkan pertanyaan Anda ke Messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua Anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.